Dia nak buat kuat benda tu eh. Oh ni. Okay dah. Okay. Apa tu? Waalaikumsalam Sulja, thank you for the like. Waalaikumsalam Azfa. Semalam main piket tournament dengan Joker kan? Haa. Main 2 round dia. Lepas tu main buga balik. Bosan. Hantuk. Kau tak on ke? Tak, tak on. Tak on. Bawa tidur. Ya tu bawa tidur. Sebab tengok movie semalam diorang. Tak baik sebab internet macam barom. Biasa PKP ni. Waalaikumsalam Zahid, thank you for the like. Welcome to the stream. Dolar, mana je dolar? Mana je dolar? Waalaikumsalam Tasha. Tiba-tiba dia pergi tutup koyak saya. Thank you for the like Tasha. Stream kejap je ni. Kita pun yang penting Tasha singa. Mantap. Dengar-dengar COVID tambah turun dekat Malaysia. Kes malam, kes malam nak masuk 16,000. Masuk 16 kes malam. Malam 15 15 berapa tak? 15,900 berapa tak? Ah.
Hari ni cecah 16k. Tak tahu. Apa guna lockdown? Penuh ni dia buat ni tu. Darurat. $16,000 tu yang kena sehari. Oh, yang sekarang punya volume. Tak tahu. Sekarang kau. Jadi balik eh. Apa tu Arman Zarif skin baru tu, cantik tu skin baru. Oh, item shop baru hari ni kan. Tak ingat. Abang lanjut imut buka. Tak boleh lah. Tasha tak faham korang lockdown apa benda tu. Ush. Streamlight warah. Baru nak baca Streamlight dah marah. Piket skat woman tu abang beli kod ke beli kat item shop? Bosku bagi. Bosku bagi kod. Bosku bagi cat woman. Piket dia. Piket Harley Quinn. Lepas tu Harley Quinn punya bag bling. Tu je. Banyak oh. Skin baru hari ni yang mana lah. Macam skin superhero kan. Dia tapi dia punya style lain. Karakter dia macam sama. Macam mana nak redeem? Pergi ada dekat website Epic Game. Epic Game ke? Epic Game lah. Epic Game boleh lah. Ada nak edit laju lah. Tak apalah, Tasha keluar je lah. Merajuk ke Streamlabs. Saya nak beli kod tapi tak tahu nak redeem kod kat PS3. PS3 tak tahu. Boleh PS3. Dia tak boleh buat kat PS4 terus ke? Tak tahu. Sebab benda tu Epic Game. Website dia. Masuk je Epic Game kejap. Pergi dekat tu. Yang belakang dan atas sekali tu. Kau tekan yang hujung tu. And kau cari redeem code. Ha. Redeem je lah. Assalamualaikum Bayi Brian. Welcome to the stream. Bubble bukan mood lagi ke Riz? Ke memang tak mood? Tak, semua dah unmood lah. Tak tahu lah, tak ada moderator. Tak ada mood yang aktif sangat.
Malah nak buat tu controller player paling tenang dalam Malaysia. Paling tenang eh. Oh my god. Bapak lah. Ui, oh. Boleh tukar-tukar. Buruk ni. Ini lawa. Baiklah. Boleh buat dekat phone juga ke? Boleh. Type je Epic Game. Rambut. Rambut je, tukar-tukar and dengan baju. Yang ni lawa. Rap alien punya ni. Ngam. 1,500 mahal. Rambut hitam. Yellow. Baya skin. Baya punya style. Dia pakai rap. Apa benda 1,500. Rap punya ke. Cat. Sedap punya ni. Smart door sikit dia. Harga pun lawa, 1,500. Skin pun kaya. Sejak bila skin ni keluar? Season 1 chapter 2. Boleh lah kalau dah lawa. Gila auto beli. Tak beli tak apa. Tengok V-Buck lah, 300 je. Skin dia lawa. Yang perempuan punya macam tak lawa. Dia pakai itu. Kau tengok ah. Kalau dia pakai kasut okey. Yang ni macam ni simple okey. Muka ala-ala Franklin. Franklin yang GTA. Bahaya. Apa lagi dah tak ada lah. Buka LeBron. Itu je lah. Joker beli tu ah. Joker confirm beli. Joker tu bos. Ada apa pun. Ngantuk. Solo dua. Lagi 3 jam. Pukul 12. Pukul 12 sampai pukul 3. The hell. Serius lah. Pukul 12 eh. Sampai dapat PR je ni. Yo, Viper. Sultan boss tak ada. Sultan Joker. Saya nak emote buga punya sahaja beli emote. Buga. Buga yang dia. Aku tak pakai Catwoman punya piket lah. Tunjuk. Hi you, thank you for the light. Welcome to the stream. Ah.
Anonymous on. Hai. Jangan tunjuk. Guys, siapa baik hati share? Siapa baik hati share? And satu tiga dua pia pun satu empat. Satu empat lah yang main. Apa lah. Pergilah refund remote. Hit tu. Refund tiga kali kalau tak. Pergi refund. Baik lemah sel lu bagilah 1.1k. Bagilah 1.1k. Detek tu. Dah okey je tembak aku. Baru hilang shield. Asal tak bayar arena. Arena tak nak bersihkan jari. Nak panaskan jari tu. Jari tengah keras ni. Malam ni ada dia custom Joker punya buat. Siapa nak join lah. Orang kat situ. Sebut lah. Oh, sakitnya. Gripom kau esok tu. Apa ah, berapa kali aku nak pakai ni tu. Malam main, saya main petang je. Oh. Malam mana main? Oh. Asal tak main? PKP kot. PKP. Ya, saya tu ambil blue air tadi mana? Betul blue air tu. Oh. Ni channel apa ni? Yelah malam saya telah main. Pro player. Mana dulu tembak benda tu. Aku mau ah.
Ini dia punya. Aku tak nak tu. Takut, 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 takut. Baka, guys. Gila-gila. Aku terkacas ni. Ah, kena berhenti. Mana dia orang tembak ni? Aku tak nampak tu, silau tu. Aku kat tingkap. Ke belakang? Lari lah siap. Patut lari Zon. Tak kena. Apa benda lu bawa ke laju kan. Apa benda tu? Harpy. Apa hal babi ni? Oh, tak puas hati ke? Gerak tu lah aku. Aduh, ikut pula tu. Dua-dua aku je aku. Jangan turun dulu lah. Day lah. Good job. Thank you for the light quality. Welcome to the stream. Jangan dorong. Oh,
Oh, railgun purple shoot. Railgun purple shoot. Apa dia tinggal railgun? Bagilah aku. Ayam kor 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 kor. Magic play pula dah batu tak ada sangat. Sakit dekat aku. Wow. Ferrario. Ferrariola. Aku mati sini. Ferrario. Ah, orang ke? Eh, bawah ni bisa minat ni gila. Apa ke kan? Terus. Ayah lah. Apa baik tak pun TikTok tu. Woi bodoh. Jangan meletup, jangan meletup, jangan meletup. Mana kona. Ah, yang ni baik layar. Alah, dekil pula dah. Trail tak tayar. Trail tak tayar macam mana pergi. Bapak buruk. Buruk baik terus. Aduh, orang situ. Bukan ada. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kena. Dia tembak aku kena sekejap. Ah, sakit. Bos, buruk sekejap dari kereta aku. Alah, aku jenuh. Lari.
tepi. Oleh Rahman Rahim, headshot. Wah, oh, terkena. Rata asyap. Ferrari di boy. Kejauh pun orang main dalam tu sampah lagi ya. Wih, ni pokok, ni pokok, ni pokok, ni pokok, ni pokok. Ni bunyi apa tu? Bising gila. Aduh, hari-hari kena pakai shield. Gerak betul aku. Fortnite sekarang dia ada kereta apa tu? Ferrari. Aduh, bising dah bingit lah benda. Noyin tu lah. Tak ada bau. Oh, bau hilang. Oh, sakit, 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 sakit. Ah, aku kena snipe. Aku kena snipe je. Aku kena snipe. Oh, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Oh, sayang. Sayang, menyayang. Aku nak pakai bandage. Eh, aku tak boleh, aku tak boleh. Ha? Aku tak boleh. Saya tadi. Eh, lari. Oh, sakit. Oh, jangan cuba. Oh, aku tak tutup. Aku tak tutup lah. Kerjaan seperti jadi ni. Wow, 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 wow. Banyak ambil dia, bapak banyak. Mau tak mau dia buat macam tu. Dia tembak dia makan pula. Orang lain tembak. Kecil lah, kecil lah ini Naju. Kacau tu, tu. Kacau tu benda tu. Ah, sekali je. Ah, juga tak on tu. Wallah on. Mamai buga ni. Bawa tidur mamat ni. Cari. Bangunlah cari. Ada 3 jam. Pukul 12 lah benda tu kan. Bila kau dah main satu game dah kalah, malah nak main lah. Burger ger, burger ger.
color rainbow. Antuk lah. Kau suka berapa orang? Berapa orang yang berapa orang mula yang memilih aku? Oh, 138 tim ni. Satu clan bye. Clan lain, clan tu, clan lain. Auto rapat lah dia orang ni. Ada lagi PC. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi. Team dia semua. Baik bagi dia semua. Kali je ah. Klaim saya ada wak sekejap. Saya aku tak masuk lah. Tun. Okay, dua hari dapat 300. Hari ni mission apa? Jadi sekata pun ni tukar Olander, pakai Olander, pakai Sensi, bina radar. Bina radar satu. Okay. Save the world boleh dapat V-Buck ke? Haa, boleh dapat V-Buck. Ni 50, 100, 150 lah. Kalau buat daily hari-hari dapat eh. Berapa daily quest? 50 satu hari. Kalau 3 macam ni tak buat sayang lah. Tak dapat eh. Yang esokkan seterusnya. Berapa Zerua? Dulu Zerua beratus-ratus. 200-300 macam tu. Satu lebih. Satu. Dulu. Sebab dia aku beli yang time dia discount. 60 berapa? 69. RM69 macam tu lah. Masa dia diskaun dah lama dah ni. Macam berapa dah. Apa benda ni? Ninja ke? Shadow Kid. Dragon Slash. Yo drop. Benda ni penting. Boleh beli 10 je lah. Okay. Apa lagi? Ni 920 kan. Mahal sekejap. Sikit dah agak. Sikit dah agak kan. Storm shot 200.
Drone ni. Ni berapa? Drone berapa drone? 25. Alah. 5 level je lagi tu. Malah nak buat. Kenapa tak nak? Bosan lah. Kalau buat encampment senang. Ah, jap lagi buat. Malam. Malam auto finish pula. Ni dah banyak ah. Terbapa. Transfer okay. Kenapa tu Asfar? Asfar. Tak cukup. Tak cukup. Pulsara. Pro player, apa pro player tak ada. Joker on dalam 10 minit ambil. Kau dah ada 10 minit. Ni tengok movie sebalan. Wah, dia orang gantuk. Baru tidur aku rasa. Semua baru tidur. Tak ada on. Terabai ni spot pin. Atau jumpa Melayu. Melayu. Habis. Melayu. Bedola McClatte siapa ni yang nak pergi vaksin tak sangka pula boleh vaksin ke hati deh. Boleh vaksin sampai ke hati nani orang eh. Boleh lah letak link TikTok ni dekat ni. Dekat YouTube. Boleh tak? Diri.
mana? Eh, Dave, tinggal aku dua orang. Memang solo. Bapak lah. Tinggal aku dua orang. Eh, tak jumpa. Bego. Try lah. Dua squad ke solo squad eh. Bunjayer. Go, chill bro, chill. Ferrari lah. Banyak aku beli. Yoko. Sabar sebentar Yoko. Yoko. Yoko, the pro player in the world. Aduh. Yoko, ya. Ui, menipu. Pagi Yoko. Sampai Yoko. Wama. Yoko, lari. Ada sini. Nama dia, Dwesky. Apa menipu gila. Tak mati. Aku dah aim mood. Mantu. Macam naik extreme lah. Baiklah Yoko tu baiklah. Di period. Apa ni? Different dia tak? Perlainan. Boleh ni pergi sekejap. Macam mana ni? Ini kat sini. Ni lepas tu campfire bapak jauh.
Razio stream, Razio stream. Rezo dah stream last game lah. Nanti nak kembali je lagi. Mana benda tu?